Kenapa malam? Tak ada apa-apa. Kenapa malam? Tak ada apa-apa. Dah tu. Pergi mandi dan tukar baju. Comot betul cucu opah. Baik, opah. Dah tu. Pergi mandi dan tukar baju. Comot betul cucu opah. Baik, opah. Upin, Upin. Apa? Cermin. Macam mana boleh ada kat bilik akak? Itu ada dalam bilik akak. Macam mana boleh ada kat bilik akak? Misterinya. Apa yang misteri? Opa. Opa dah tengok cermin dalam bilik akak tu. Misterinya. Apa yang misteri? Opa. Opa dah tengok cermin dalam bilik akak tu. Belum. Cantik ke? Opa nak tengoklah. Belum. Cantik ke? Opa nak tengoklah. Kenapa? Sebab cermin tu bau malang pada sesiapa yang tengoknya. Betul. Kenapa? Sebab cermin tu bau malang pada sesiapa yang tengoknya. Betul. Sebab cermin itulah kita orang kena tahi burung. Lepas tu kena kejar angsa pula. Ui, nakut kan? Sebab cermin itulah kita orang kena tahi burung. Lepas tu kena kejar angsa pula. Ui, nakut kan? Macam-macamlah korang. Macam-macamlah korang. Betul lupa. Yelah.